Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Best 5.10 edisi 7 malam. Sekali lagi bersama saya, Syuhaida Arifin. Wilayah Ekonomi Pantai Timur, ECER berjaya menarik pelaburan bernilai RM78 bilion dengan mewujudkan 76,120 peluang pekerjaan antara tahun 2007 dan akhir Jun tahun ini. Pelaburan dari dalam dan luar negara itu juga mewakili 71% sasaran pelaburan ECER bernilai RM110 bilion. Menjelang 2020, Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur (ECERDC) turut mengumumkan 8 pelaburan baharu bernilai 2.59 bilion ringgit dengan dijangka mampu mewujudkan 4830 peluang pekerjaan baharu. Gabenor Bank Negara Malaysia Tan Sri Dr Zeti Akhtar Aziz mengesahkan akan meneruskan khidmat sehingga tamat tempoh perkhidmatan penuhnya. Berusia 68 tahun, Tan Sri Dr Zeti bakal tamat tempoh perkhidmatan pada 30 April tahun depan. Beliau yang berkhidmat sebagai Gabenor Bank Negara sejak Mei 2000 menamatkan spekulasi itu selepas mengumumkan keputusan keluaran dalam negara kasar suku kedua Malaysia. Pada 2013, Tan Sri Dr. Zeti diletakkan dalam ranking grade A sebagai antara gubernur bank pusat terkemuka buat kali ke-10 oleh majalah Global Finance. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar mengakui penggunaan lori biasa untuk mengangkut boksit tidak sesuai. Ini memandangkan debu-debu yang terkeluar daripadanya boleh mencemar alam sekitar. Mengakui aktiviti penumbungan di bawah kuasa kerajaan negeri namun menegaskan jika ianya membabitkan isu pencemaran hasil daripada kegiatan itu maka akan melibatkan bidang tugas kementeriannya. Dimaklumkan juga jika pengangkutan dan proses membawa keluar hasil lumbung itu mendatangkan pencemaran alam sekitar kerajaan negeri bakal diminta untuk mengambil tindakan. Buat julung kalinya, penganjuran program doa untuk Malaysia akan berlangsung di Dataran Merdeka Sabtu ini sempena sambutan Bulan Kebangsaan. Anjuran Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, program antara lain yang bertujuan mendoakan kesejahteraan dalam menghadapi pelbagai krisis masa kini. Sambutan selari dengan tema sehati sejiwa di mana semua agama akan menyambutnya dengan adat tersendiri. Kemangan luar negara, Angka kematian letupan kuat di sebuah gudang dekat bandar pelabuhan Tianjin di utara China meningkat kepada 44 orang setakat ini. Agensi berita Xinhua melaporkan angka kematian itu termasuk 12 anggota bomba yang terkorban semasa operasi memadamkan kebakaran. Laporan turut menyebut angka kecederaan meningkat kepada 520 orang, 66 daripadanya dalam keadaan kritikal. Letupan telah mengakibatkan percikan api dipercayai mencecah sehingga ketinggian 100 meter. Beralih ke kejohanan badminton dunia di Jakarta, Indonesia. Hari keempat kejohanan telah menyaksikan pasangan bergu wanita nombor dua negara Sung Fi Chu dan Emilia Alicia Ancesli melakar sejarah baru. Dan dengan pingat emas sukan si Singapura ini melakar kejutaan menewaskan pasangan nombor satu dunia dari Jepun Misaki Matsumoto dan Ayaka Takahashi di pusingan ketiga. Dalam mereka di suku akhir esok, sama ada pasangan terumah Grecia Poli dan Nitya Kushinda pilihan ketujuh, ke, ketujuh kejohanan ataupun pilihan keempat belas dari Jepun, Shizuko Masuo dan Mami Naito. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar menyatakan negara-negara ASEAN sebulat suara setuju dengan cadangan Kuala Lumpur agar satu kajian dilaksanakan dalam membuat bidaan menjadi tuan rumah kejohanan bola sepak piala dunia FIFA 2034. Kajian yang dijangka selesai tahun depan akan dikendalikan Persekutuan Bola Sepak Asia AFF. Malaysia terus menyatakan kesediaan untuk membantu AFF sepanjang kajian dilakukan bagi memastikan kelancarannya. Untuk lebih banyak paparan bersama Hisham Saleh dan Hazel Desmond dalam Nasional 8, saya Syuaida Arifin. Salam sehati sejiwa.